Halo sahabat-sahabat semua, bertemu lagi dalam channel Ed Potto. Dan pada kesempatan kali ini, kita akan berkongsi info mengenai top 10 film tempatan dengan jumlah kutipan tertinggi sepanjang zaman. Sebelum mengupas lebih dalam tentang info perkongsian pada kali ini, saya akan menyentuh sedikit info mengenai film Sembilu Dua. Sebagai perbandingan kepada film-film yang ada dalam senarai top 10, film ini diterbitkan oleh Scope Production Sendirian Berhad pada tahun 1995. Merupakan film arahan Yusuf Haslam dan dibintangi oleh Awi, Era Fazira dan Ziana Zain. Film ini merupakan sequel untuk film Sembilu dan merupakan film pertama yang mencapai kutipan melebihi 6 juta ringgit. Di kedudukan ke-10, The Journey. Dengan jumlah kutipan terkumpul 17,7 juta ringgit. Film ini diterbitkan oleh Wuhu Pictures Production pada tahun 2014. Merupakan film drama komedi keluarga Malaysia arahan Chiu Kan Guan dengan lakon layar oleh Ryeon Lee. Film ini mengisahkan seorang bapa yang membenarkan anak perempuannya untuk mengawini seorang pemuda Inggris dengan satu syarat, yaitu pemuda tersebut harus mengikutinya mengelilingi seluruh negara untuk menyerahkan jemputan perkawinan mereka. Film ini telah berjaya memenangi 4 anugerah daripada 6 pencalonan di Festival Film Malaysia ke-27 yang lalu. Di kedudukan seterusnya, Police Evo. Dengan jumlah kutipan terkumpul 17,74 juta ringgit. Dan film ini diterbitkan oleh Astro Shaw pada tahun 2015 yang lalu. Merupakan sebuah film aksi komedi Malaysia arahan Gaz Abu Bakar. Film ini merupakan film pertama dalam siri film Police Evo. Mengisahkan dua anggota polis yang mempunyai perwatakan yang sangat berlainan, tetapi mereka harus bekerja sama untuk menumpaskan sindiket operasi pengedaran dada. Police Evo telah memenangi 3 daripada 10 pencalonan di Festival Film Malaysia ke-28. Seterusnya, Abang Long Fadil 2. Jumlah kutipan terkumpul 18,05 juta ringgit. Film ini merupakan usaha sama antara Scope Productions dan Astro Shows dan telah ditayangkan pada tahun 2017. Merupakan film aksi komedi dengan arahan dan lakon layar oleh Syafiq Yusof. Kesinambungan film Abang Long Fadil yang telah ditayangkan pada tahun 2014 yang lalu. Film ini mengisahkan mengenai Fadil yang telah disalahanggap sebagai seorang pembunuh upahan profesional bernama Tiger. Beliau secara terpaksa ditarik masuk ke dalam kancah kongsi gelap. Film ini merupakan antara film yang dipertandingkan di Festival Film Malaysia ke-29. Di kedudukan ke-7, film Munafik. Dengan jumlah kutipan terkumpul 19,04 juta ringgit dan diterbitkan oleh syarikat Scope Productions pada tahun 2016. Film ini merupakan film seram Malaysia yang diarahkan dan ditulis oleh Samsul Yusof. Mengisahkan mengenai Adam, seorang pengamal perubatan Islam yang tidak dapat menerima kematian istrinya. Selepas bertemu dengan Maria, peristiwa pelik mulai menghantui dirinya. Film ini merupakan film Malaysia yang paling laris pada tahun 2016. Film ini telah memenangi 5 daripada 9 pencalonan dalam Festival Film Malaysia ke-28 yang lalu. Di kedudukan seterusnya, Upin dan Ipin, Keris Siamang Tunggal. Dengan jumlah kutipan terkumpul 26,2 juta ringgit. Film ini diterbitkan oleh Les Copac Productions pada tahun 2019. Film ini merupakan film animasi pengembaraan yang menceritakan kisah si kembar dan kawannya di kerajaan Indraloka, di mana mereka dan watak cerita dongeng perlu mempertahankan kerajaan ini daripada raja jahat yang ingin memusnahkannya.
Film ini merupakan film keempat siri animasi Upin dan Ipin selepas geng pengembaraan bermula pada tahun 2009. Laksmana Upin dan Ipin 2012 dan Upin dan Ipin Jeng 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 2016. Di kedudukan kelima, film Pascal dengan jumlah kutipan terkumpul 28.6 juta ringgit. Film ini merupakan usaha sama antara Astro Shows, Asia Tropical Film Sendirian Berhad, dan Golden Screen Cinemas dan diterbitkan pada tahun 2018. Merupakan sebuah film aksi kesentraan Malaysia. Mengisahkan tentang kepayahan pasukan elit tentera laut Diraja Malaysia, TLDM, pasukan khas laut atau Pascal dalam misi merampas kembali kapal dagang MV Bunga Laurel daripada Lanun Somalia di Teluk Eden pada tahun 2011. Pascal telah menerima ulasan positif dan bercampur-campur daripada pengkritik dan telah meraih kutipan tertinggi sejak mula ditayangkan di pawagam di seluruh negara. Dan di kedudukan keempat, Boboiboy Boy Movie 2. Film yang telah meraih jumlah kutipan 29.57 juta ringgit. Merupakan film yang diterbitkan dengan usaha sama Animonster Studios dan Astro Shows dan telah ditayangkan pada tahun 2019. Film ini merupakan film animasi komedi Adiwira Malaysia yang diarahkan oleh Nizam Razak yang menceritakan aksi Boboiboy dan rakan pasukannya yang perlu menentang makhluk jahat purba yang bernama Retaka yang mahu merampas kuasa elemental Boboiboy. Film ini ditayangkan secara serentak di 4 buah negara mulai 8 Ogos 2019 termasuk Malaysia, Indonesia, Singapura, dan Brunei. Ia juga telah ditayangkan di Vietnam dengan versi alih suara bahasa Vietnam. Di kedudukan ketiga, Agent Ali The Movie. Jumlah kutipan terkumpul sebanyak 30.5 juta ringgit. Film ini diterbitkan pada tahun 2019 oleh Wow Animation. Film ini merupakan film animasi perisik Malaysia dan mengisahkan tentang misi Agent Ali yang kini perlu merungkai misteri teknologi yang mengancam bandar cyber raya serta mempertaruhkan kesetiaannya kepada agensinya Mata. Film ini adalah film pertama yang diterbitkan oleh Wow Animation berdasarkan siri animasi Agent Ali. Diarahkan oleh Usama Zaid Hasin dan telah ditayangkan di pawagam pada 28 November 2019 di Malaysia, Singapura, dan Brunei. Di kedudukan kedua, Hantu Kak Lima 3. Dengan jumlah kutipan terkumpul sebanyak 36 juta ringgit. Dan diterbitkan secara usaha sama antara Astro Shows dan Infinitus Productions. Film ini telah ditayangkan di pawagam pada tahun 2018 yang lalu. Film komedi seram yang diarahkan oleh Mamat Khalid merupakan kesinambungan daripada film Hantu Kak Lima Balik Rumah 2010 dan Husin, Mon dan Jin Pakai Toncit 2013. Cerita yang berkisarkan Kak Lima yang baru sahaja mendirikan rumah tangga telah ditemui mati dalam keadaan yang menggurikan di dalam kebun. Hantu Kak Lima menerima ulasan positif dan bercampur-campur daripada para pengkritik dan telah meraih kutipan tertinggi dalam masa 18 hari tayangan di seluruh negara. Pada Disember 2018, Harian Metro menyenaraikan Hantu Kak Lima sebagai salah satu daripada 10 film tempatan dengan pecah panggung tertinggi bagi tahun 2018. Dan film tempatan yang telah meraih jumlah kutipan tertinggi sepanjang zaman. Munafik 2 dengan jumlah kutipan terkumpul 48 juta ringgit. Diterbitkan oleh Scope Productions dan President Productions pada tahun 2018 yang lalu.
sebuah film seram yang diarahkan dan ditulis oleh Samsul Yusuf. Film ini merupakan kesinambungan daripada film Munafik yang ditayangkan pada tahun 2016. Film ini mengisahkan perjuangan Ustaz Adam yang berhadapan dengan kultus ajaran sesat di perkampungannya yang sangat terpencil yang diketuai oleh Abu Jah dan menyelamatkan seorang ibu tunggal dari kejahatan Abu Jah. Film ini telah ditayangkan di Malaysia dan Indonesia pada tahun 2018. Dan telah menerima ulasan yang sangat positif dan menggalakkan dari para penonton. Kesinambungan film ini sedang dalam proses perancangan dengan Samsul kembali mengarah, menulis skrip dan menjayakan peranannya. Pada Disember 2018, Harian Metro menyenaraikan Munafik 2 sebagai film tempatan nombor 1 dengan pecah panggung tertinggi bagi tahun 2018. Dan itu saja perkongsian info untuk kali ini. Bertemu lagi di video-video yang seterusnya. Stay safe, take care, bye-bye.